Okay, hai. Okay, hari ni saya nak bagi korang tip cara-cara nak main drone di waktu malam. Okay. So, korang bolehlah tengok video ni sampai habis. So, kita pasangkan bateri. So, kita buat drone ni kat luar dulu. Okay, so sekarang kita dah buat kat luar. Kita on bateri. Tip dia cara-cara nak main drone di waktu malam. First kali kita onkan drone dulu. Tak kira Phantom 4 ke apa ke drone apapun, pastikan on drone dia dulu. So buat on remote dia lah. Okay, hari ni saya nak bagi korang tip cara-cara nak main drone di waktu malam. Okay, tak kisahlah kalau kita ada apa-apa jenis drone pun, Phantom 4 ke Phantom 3 ke ataupun jenis Togrid, yang jenis Shima ataupun tak kisahlah apa-apa jenis drone. Hari ni saya nak ajar korang cara-cara nak main drone lah waktu malam. Okay, so waktu malam ni sebenarnya main dia sangat risiko lah. Tak kira lah apa-apa jenis drone, so sangat risiko lah. Lagi pula tu pun tempat dia gelap kan. Dia kalau macam jenis macam ni dia ada sensor dia. So malam gelap memang dia sensor dia tak ada lah. Dia kosong. So boleh main secara pendek kata secara manual lah. Tapi korang kena hati-hati juga. Okay. Dia tip dia senang je. Nak main waktu malam boleh, tapi kita kena tahu kawasan keliling ni macam mana kan. Kena tengok kawasan keliling ni. Lepas tu kalau macam kita main dekat banyak-banyak pokok, kena tahulah ketinggian pokok dia. Macam tempat macam bangunan, kena tahu ketinggian dia macam mana. So kalau kita nak main, kalau kita nak buat video ataupun nak ambil gambar, pastikan kita tengok drone juga yang atas tu, drone tu dengan yang dekat screen sekarang ni. So kita kena fokus dua-dua. Screen ni dekat handphone, nanti kita boleh terlanggar apa halangan kat depan lah, pokok ke dinding ke. Memang dia boleh langgar lah sebab dia malam, memang tak ada sensor dia. So korang kena berhati-hati lah. Nak ambil gambar boleh, korang agak-agak tinggi mana kan. Agak tinggi mana, terbuk korang shoot lah. Sama lah, lepas tu korang tengok kerembang ni dah agak op. Macam tu baru korang tekan klik. Okay lah. Baru korang klik snap lah, snap pump. Lepas tu lah macam rumah ni kan, memang lah kita nampak macam kita sekarang ni nampak terang. Sensor dia memang takkan, dia tak aktif pun. Nampak tak? Memang tak aktif. So korang kena hati-hatilah. Ni Phantom 4. So yang drone biasa yang 2-300 pun memang takkan ada. Tu je lah. Tapi kita sebenarnya tak kisah korang nak main drone jenis apa. Tapi korang kena hati-hatilah. Kena fokus lah. Paling penting korang kena main drone siang ke malam, memang kena fokus lah. Sebab benda ni macam bahaya. So korang kena tengok drone juga. Korang kena tengok yang ni juga. Paling penting mata kita kena pandang tu juga. Kalau kita biar je, nanti kita, kalau macam contoh kita nak ambil gambar, macam kita nak fokus nak ambil lambar lampu tu, kita macam nak dekat sikit, dia tak pasal kita tengok ni, screen ni, nak dekat nanti takut tertekan lagi, pam terlanggar. Itu yang ada sampai drone crash apa benda tu semua. Banyak kata korang kena hati-hatilah. Kena tahu keliling tempat ni macam mana. Waktu malam memang macam susah sikit lah. Tapi macam macam yang kita baru-baru nak main kan. So kena hati-hatilah main waktu malam ni. Mana dia nak gerak tu, dah nak dekat dengan apa-apa benda. Aku tengok. Macam dah betul dah confirm kita nak ambil sesuatu gambar tu kan, barulah kita shoot, barulah kita tekan pop. Macam tu. Kalau macam tak puas hati lagi, nak depan sikit lah. Nak depan sikit tu lah yang kita kena tengok drone. Tengok drone tu. Kena depan sikit. Okey, lepas tu pop, kita ambil. Dah. Hati-hati main. Jangan main tempat larangan. Tempat larangan memang banyak sangat. Bila kata semua larangan. So korang kena hati-hatilah. Kena fokus.
kena tahu halangan apa yang ada sekeliling dia, kena tahu apa benda yang kita nak buat, gambar, ambil gambar ataupun buat video, kena fokuslah benda yang tu. So kita boleh baliklah. Sensor dia memang tak ada. Malam memang tak hidup. Dia cuma siang sahaja. Okay. Kalau Phantom 3 pun sama. Okay, thank you for watching. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe video ini. Okay, bye-bye.